Okay, so untuk buat garisan garisan horizontal atau garisan ufuk mengufuk, kita akan adjust kita punya ni je. Okay, kita punya T square. Okay, so boleh tarik. First kali kena guna mata HB lah sebab nak bagi, nak buat garisan binaan. So tarik je. Contohlah. Okay, so yang ni tak ada skala, saya tarik je. Okay, biasanya garisan binaan ni halus dan tidak terang eh. Kalau terang tu kita namakan garisan objek. Okay, so ini untuk garisan ufuk. So manakala untuk buat garisan menegak, kita akan guna set square ni. Okay, set square ni kita akan tarik lah. So itu akan hasilkan garisan menegak. Okay, so kat sini kita tak alihkan. So T square akan duduk belah kiri ni saja. Dia tak pindah ke kanan, dia tak pindah atas bawah. Okay, so yang buat garisan menegak adalah guna set square ni. Boleh gunalah, guna set square. Okay, so ini adalah garisan binaan. So garisan binaan kenalah kurang jelas. Okay, kalau saya nak buat garisan objek, saya akan gunakan pensel 2B dan terangkan lukisan saya. Okay, contoh ni saya nak lukis bongkah ni. Okay, saya tarik lah. Okay, tarik je. Tapi gunakan dawat 2B. Okay, gunakan dawat 2B. Sebab saya ingat sikit. Dawat 2B untuk buat garisan objek. Okay, okay. Okay, so kita nampak lah, nampak beza antara garisan yang halus ni garisan binaan, garisan yang terang ni adalah garisan objek. Jangan padam garisan binaan ni, biarkan sahaja. Okey, sebab nanti saya akan kira dan makar juga garisan, saya akan tengok garisan binaan dan juga garisan objek.